Kewangan akan memulakan siri rundingan dan penawaran kepada semua syarikat telekomunikasi yang memegang equity dalam Digital Nasional Berhad DNB. Jelas Tan Sri Anwar, proses rundingan tersebut dijangka siap sepenuhnya Jun depan. Jadi mereka ditawarkan untuk bermula berunding dan mengambil saham-saham pada harga-harga yang diputuskan dalam perundingan. Syarikat-syarikat boleh memulakan buat engagement dengan MOF untuk menyusuli keputusan yang telah dibuat oleh Jemaah Menteri. Dan kita telah meletakkan deadline ya, sebelum akhir bulan Jun. Kita harap proses itu selesai untuk mereka mengambil saham-saham sehingga 70%. Sebelum ini, kerajaan memutuskan untuk mengekalkan pelaksanaan rangkaian 5G secara rangkaian borong tunggal SWN dengan membuka ruang untuk syarikat telekomunikasi memegang equity dalam Digital Nasional Berhad DNB. Menteri Kewangan Tengku Datuk Seri Zafrul Aziz berkata, Jemaah Menteri bersetuju bahawa kerajaan yang kini memiliki 100% equity DNB akan menawarkan sehingga 70% pegangan equity DNB kepada syarikat telekomunikasi pengendali rangkaian mudah alih MNO.